Okey, di Malaysia ada satu jenis vaksin ni yang diwajibkan oleh kerajaan untuk diambil oleh pengendali makanan, iaitu vaksin typhoid. So, basically, vaksin typhoid ni penting untuk mengelakkan daripada berlakunya demam kepialu ataupun typhoid fever. Dan typhoid fever merupakan jangkitan yang berlaku disebabkan jangkitan kuman yang dikenali sebagai Salmonella typhi. Penyebaran bakteria Salmonella typhi ni boleh berlaku daripada proses pengendalian makanan ataupun daripada serangga maupun punca masakan, iaitu contohnya macam air. So basically, demam kepialu ataupun typhoid fever ni dia akan menyebabkan bakteria Salmonella typhi tu attack badan kita dan dia akan resides dekat beberapa tempat dalam badan lah, seperti usus, pundi kencing dan seterusnya dalam salur darah. So jangkitan yang berlaku, bakteria tu berkumpul contohnya dekat usus dan boleh menyebabkan usus tu bocor. So bila usus sudah bocor, dia akan boleh menyebabkan kematian lah. Ada seorang individu, dia berkait rapat dengan jangkitan typhoid fever ni. Nama beliau adalah Mary Mellon atau lebih dikenali sebagai Typhoid Mary. Typhoid Mary merupakan seorang wanita yang berasal daripada Ireland, tapi dia berasal daripada kawasan yang sangat-sangat miskin di Ireland. Mary berpindah ke Amerika Syarikat pada tahun lebih kurang 1883 dan bekerja sebagai tukang masak untuk keluarga-keluarga kaya di New York. At first, kes-kes typhoid fever berlaku dekat kawasan yang orang kurang berkemampuan ataupun kawasan-kawasan miskin sebab diorang ni kurang sumber air bersih. Suddenly, kes demam kepialu ni dia naik pada tahun 1900 dan peningkatan kes demam kepialu ni berkait rapat dengan Mary Mellon yang merupakan seorang pembawa Salmonella typhi. Mary Mellon ni dia telah dijangkiti dengan Salmonella typhi ni. Tapi somehow dia tak menunjukkan sebarang simptom. Memang literally dia sihat macam biasa. So basically, Salmonella typhi yang ada dalam badan Mary Mellon ni, dia tak attack sistem pertahanan Mary Mellon, tapi dia hanya duduk dan membiak banyak-banyak dan jadikan Mary Mellon ni sebagai reservoir. Bakteria Salmonella typhi ni pula dia akan ada dekat najis dan air kencing. Setiap kali Mary Mellon ni jadi tukang masak, mesti ada ahli keluarga majikan dia yang akan terkena demam kepialu. Tapi, every time ada orang nak buat investigation, mesti Mary Mellon ni dah hilang pergi dekat tempat lain. At last, pada tahun 1906, Mary Mellon akhirnya ditangkap kerana menyebabkan typhoid fever berlaku dalam kalangan orang-orang T20 di New York. So, dia kantoi disebabkan ada seorang investigator ni bernama George Soper yang track record Mary Mellon punya employment record lah. So, bila dia buat investigation, dia dapati ada 22 kes demam kepialu daripada 7 keluarga berlainan berkait rapat dengan Mary Mellon dan seterusnya ada menyebabkan satu kematian. Kebersihan pada awal tahun 1900 tu tak adalah tip-top, tapi basic hand wash dan basic kebersihan tu ada. Tapi Mary Mellon ni dia tak praktikkan walaupun dia merupakan seorang tukang masak. Dan bakteria Salmonella typhi ni dia senang untuk transfer dekat makanan-makanan yang mentah, contohnya macam salad ataupun ice cream. Mary Mellon ni pula dia suka buat ice cream dan serve kepada majikan dia lah. So daripada inilah punca jangkitan Salmonella typhi daripada Mary Mellon kepada orang lain. So selepas Mary Mellon ni dah ditangkap, Mary Mellon ni di quarantine selama 3 tahun di satu pulau yang terpencil. So basically bukan dia seorang lah, ada lagi carrier-carrier typhoid yang lain ada dekat pulau tu untuk di quarantine. So korang bayangkanlah 3 tahun dia kena quarantine dan kita pun yang 2 minggu quarantine COVID pun dah tak tahan. So 3 tahun babe, 3 tahun. So lepas habis 3 tahun dia serve dekat quarantine tu, so dia dah janji, okay, I tak nak masak lagi. Tapi Mary Mellon ni dia degil sebab dia memang dah dilahirkan untuk masak. So dia kembali jadi tukang masak. Dan selepas 5 tahun dia dibebaskan daripada pusat kuarantin tu, kes demam kepialu ni naik secara mendadak semula. Tapi kali ni bukan dekat kawasan perumahan, tapi di sebuah hospital di Manhattan. So outbreak yang berlaku dekat hospital ni melibatkan 25 orang termasuk 2 kematian. Tapi Mary ni dia pandai. Dia dah tak pakai dah nama Mary Mellon. Dia tukar nama dia sebagai Mary Brown. Mary ditangkap semula dan seterusnya dia dikuarantin selama 23 tahun dan akhirnya dia meninggal dunia sewaktu tempoh kuarantin dia.